agak-agak you teka harga ni agak-agak berapa? Dia spek dia 2 tambah 16. 800. Harga dia sebenarnya 429 saja. So okay, you pernah dengar tak Realme? You teka harga ini phone berapa? Dalam 1000. 1000. Lebih bawah sikit. Oh. 79. Lagi satu chance, lagi bawah. Lagi bawah 699. 16. 5 lah. Sebenarnya dia 429 saja. How much will you guess for the price? It's actually slightly cheaper. 900 something? 800 something? Nice try still, but anyway, I'll just review the answer for you. It's actually 429 only. How much? How much? 429 ringgit. So, you cuba teka harga untuk phone ini agak-agak berapa? 1.5. Less than that. 1.2. Less than that. 1,000. Still quite far. 900. Still quite far actually. The price for this one is only 429. 429. Yes, correct. 你觉得这个价钱是卖这多少钱？ 它的 spec 是 2+16. 2100. 没有这样贵，再便宜一点点。1200。再低多一点点。999。它其实是卖这429吧。429。对啦，429。Realme smartphone。